الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان وعلمه ما لم يعلم ورفع الذين أوتوا العلم درجات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله وجددوا إيمانكم بالعلم وجددوا إيمانكم بالعلم النافع والعمل الصالح la'allakum tuflihun. Sidang Jumaat yang dimulia dan yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita menjadi hamba Allah yang taat dan banyak bertakwa kepadanya. Mudah-mudahan kita dimuliai Allah dengan setinggi-tinggi kemuliaan di sisinya. Inna akramakum indallahi atqakum. Maksudnya, sungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang yang paling banyak bertakwa di kalangan kamu. Tidak syak lagi, tidak khilaf di antara umat Islam, ulama, nakprat, tok guru diberi kedudukan dan darajah yang tinggi dalam Islam dan juga di kalangan umatnya, kerana mereka adalah orang yang mengetahui, orang yang tahu ajaran Allah dan hukum hakam agamanya, serta diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Bagaimana hadis berbunyi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Hadis Bukhari dan Muslim. Maksudnya, barang siapa yang Allah dikehendaki kebaikan terhadapnya, nescaya Allah memberi ilmu dan beri pahami, beri reti dan mendalam dalam keadaan dalam agama Islam. Dengan kebaikan itu sudah tentu kedudukan ulama melebihi ke atas orang-orang yang bukan ulama. Sebagaimana firman Allah Taala berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Surah Az-Zumar ayat 9. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Sesungguhnya orang-orang yang dapat mengambil ajaran, yang dapat mengambil pengajaran dan peringatan hanyalah orang-orang yang berakal sempurna saja. Di samping itu, Allah mengangkat mereka kepada beberapa darajah, kepada beberapa peringkat yang tinggi, sebagaimana memuliakan jasa-jasa mereka sangat besar yang patut dihargai di setiap zaman dan setiap masa. Firman Allah berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idza qila anshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Surah Mujadalah ayat 11. Maksudnya, dan apabila diminta kamu bangun, maka bangunlah. Nescaya Allah mengangkatkan orang-orang yang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang diberi ilmu dari kalangan kamu beberapa darajat, dan ingatlah Allah Maha mendalam pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah sekalian, ingatlah bahawa ilmu yang benar dan yang beri faedah, ilmu yang beri manfaat ni adalah pesaka yang besar dan berharga.
ditinggalkan oleh para nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Para ulama adalah sebagai penerima pesaka daripada mereka untuk mereka menyapai dan membahagikannya antara umat manusia supaya mereka sama-sama memperolehi kebaikan. Maka sesiapa yang cuba menghina ulama, menghinakan ulama sebagai pembawa pesaka nabi, berarti ia menghina para nabi dan para anbiya. Barang siapa menghina para nabi, maka berarti menghina Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min zalik. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al ulama warasatul anbiya. Hadis riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Maksudnya, para ulama adalah penerima pesaka, yaitu pesaka ilmu daripada para anbiya. Dan mereka juga dipikul amanah dan kewajipan ini atas bahu mereka untuk memberi penjelasan yang betul, menjadi rojakan agama kepada ummah dan memberi bimbingan yang berfaedah. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanir rajim, fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Surah An-Nahl ayat 43. Maksudnya, maka bertanyalah kamu kepada orang-orang yang berpengetahuan agama jika kamu tidak mengetahui. Dari para ulama lah diambil ilmu, diterima nasihat dan dididikkan. Kata-kata mereka diikut, akhlak dan adab-adab baik mereka ditauladani. Ilmu pengetahuan yang mereka ajar diamalkan. Mereka adalah menyerupakan penyebar rahmatan lil alamin dan pembawa anak kunci syurga kepada orang-orang Islam. Maka dengan kedudukan tinggi yang dicapai oleh mereka, sudah mesti setiap orang Islam berkewajipan kasih kepada mereka. Kasihkanlah kepada mereka, memelihara dan menghormati mereka sebagai hamba yang diberi kemuliaan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Para malaikat, apa-apa kesilapan yang ada pada mereka hendaklah diberi teguran dan nasihat yang membina agar mereka dapat memperbaiki kesilapan mereka dan kembali kepada kebenaran. Kalau apa yang diajar itu betul dan selaras dengan ajaran Islam, hendaklah disokong dan diterima ilmu serta beramal dengannya. Ulama yang telah meninggal dunia, hendaklah dipohon keampunan dan rahmat kepada mereka agar mereka mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah ada adab yang baik yang diajar oleh agama Islam kita. Sidang Jumaat yang dikasihi dan yang dimuliai Allah sekalian, pada hari Isnin yang telah lepas 13 Safar 1444 Hijriah, yang telah baru-baru 2-3 hari ini, umat Islam kehilangan seorang tokoh ulama yang terbesar. Dia sebagai ulama ummah, dia sebagai guru bagi dunia sekarang, guru yang masyhur. Ulama kata sebagai mujaddid di Quran ni, hingga digelar al-allamah, bukan alim saja dak, bersangat tam alim. Dia pandai segala jurusan, di segi maqasid, di segi usuluddin dan lain-lain lagi. Alim, payahlah nak serupa dengan siapa ini? Ia adalah Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi rahimahullah. Telah meninggal dunia dalam umur 90 ni. Kalau tengok dalam Patiting Hak Syamsiah, Patiting Hak Krisakarat tu umur dia 90 ni. Tapi kalau tengok hak Islam cukup 100 tahun bermolek.
Beliau tidak asing lagi dalam pandangan umat Islam, adalah seorang tokoh ulama yang membawa aliran wasatiyatul Islam, yang banyak berjasa dalam menyebar ilmu hukum syariah, memberi bimbingan dan didikan Islam kepada kaum muslimin muslimat dan para pemuda Islam. Buku-buku dan karya-karya karangannya lebih daripada 150 buah lebih, hingga kata 170 buah dalam pelbagai bidang ilmu dan pemikiran. Antara bukunya Al-Halal wal Haram, Al-Iman wal Hayat, Fiqhul Zakah, Fiqhul Jihad, Al-Ibadah fil Islam, Akhlaq Islam, Fiqh Aqalliyat Muslimah, dan lain-lain lagi. Benar-benar baru yang berlaku ni dialah samnak dia di kota, di antara para ulama yang alim. Ada satu samnak petua dalam dunia ni, ada di Qatar dan ada di Azhar dan ada di Saudi. 3 samnak yang terbesar, tapi dia adalah wasatiyah, pertengah di antara kedua-dua itu. Mereka sama memberi kepahaman yang betul kepada umat Islam untuk dilaksanakan dalam kehidupan mereka, sama ada kehidupan pribadi, keluarga dan juga masyarakat. Ingatlah bahawa sesungguhnya dengan pemergian ulama, dengan matinya ulama ni, maka terangkatlah ilmu daripada bumi ini. Kerana Allah tidak mengangkatkan ilmu dengan sekali cabutan dari hamba-hambanya, akan tetapi Allah mengangkatkan ilmu dengan mewafatkan, dengan mematikan ulama. Mari kita sama-sama berdoa kepadanya dan kepada para ulama lain yang telah meninggal dunia, yang disaksikan dengan kebaikan dan kelurusan akidah mereka, agar Allah mencucuri rahmat dan memberi keampunan kepada mereka. Ghafarallahu lahum, ghafara lahum wa rahimahum wa askanahum fi jannatin na'im ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Serta pohonkan agar Allah panjangkan umur kepada para ulama yang masih hidup lagi, menambahkan ikhlas dan takwa mereka kepada Allah. Di samping kita usaha menciptakan generasi baru selepas mereka untuk berkhidmat dengan ilmu mereka kepada masyarakat, supaya mereka betul-betul menjadi ulama yang sebenar, ulama rabbaniyin yang berlandaskan ajaran Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, serta berguna kepada umat Islam yang sanggup mempertahankan kebenaran Islam seperti mana dikehendaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna tahrifal ghalin wa intihalil mubtilin wa ta'wilal jahilin. Hadis riwayat Imam Ahmad. Maksudnya akan dibawa ilmu agama ini dari setiap generasi, setiap lapis run oleh orang-orang yang adil, orang yang boleh dipercaya dan beramanah antara mereka, yang akan menafi dan menolakkan penyelewengan orang-orang yang melampau dan ajaran orang-orang yang melakukan kebatilan, serta penakwilan orang-orang yang jahil. Setiap run ada ulama yang sejati, ulama sungguh untuk menjaga, mempertahankan agama Allah atas muka bumi ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist.
La ilaha illa huwal azizul hakim. Maksudnya, Allah telah menyaksikan bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, dan malaikat-malaikat serta orang-orang yang berilmu mengakui dan menegaskan juga demikian, yaitu tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha gagah lagi maha bijaksana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. اتقوا الله لعلكم تفلحون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين المحسنين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا إخوة متحابين وأمة واحدة معتصمة بحبلك المتين واجعل أعداءك وأعداءك دينك مختلفين متفرقين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد شبابنا. اللهم اهد بنات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.